Itu tuan yang betul. Sebelum saya teruskan, saya ingin menarik perhatian Dewan terhadap kenyataan yang dibuat oleh Yaman Bohma Kota Tampan di sesi sidang Dun yang lalu. Pada sesi lalu, Kota Tampan telah mengatakan kerajaan negeri tidak mengalami apa-apa kerugian dalam projek Maps dan projek Maps tidak ada kena mengena dengan pihak kerajaan kerana ia dikendalikan oleh anak syarikat PCB dan bukannya PKMP. Untuk maklumat Dewan, kenyataan yang dibuat kota tampan ini tidak tepat dan ia mungkin dikelirukan oleh pihak-pihak tertentu dan perlu diper diperbetulkan. Di sini saya ingin membaca daripada laporan tahunan PKMP, laporan tahunan 2017 dari PKMP. Ini dari muka surat 47, annual report PKMP. Bagi tempoh kewangan tahun 2017, kumpulan PKMP merekodkan kerugian bersih sebanyak 440 juta berbanding kerugian 7.5 juta bagi tahun sebelumnya. Ia ini di antaranya disebabkan oleh peruntukan rosot nilai untuk taman tema animasi yang memulakan pra operasinya pada tahun 2017. Kenaikan kos pendakbiran dan kos jualan juga menyumbang kepada peningkatan kerugian sebelum juga. Jadi ia jelas dalam laporan tahunan PKMP, ia jelas menyatakan oleh kerana Timpak Max, PKMP telah mengalami kerugian. Dan juga dalam muka surat 22 laporan tahunan 2017, ia telah menyatakan projek Timpak Max ini telah bermula pada tahun 2014 dengan kos projek keseluruhan sebanyak 695 juta. Jadi kos 605 juta yang saya petik sebelum ini sebenarnya saya dapat dari audit dalaman MAPS dari PCB. Jadi angka 695 juta ini saya rasa belum ada apa-apa media yang lapor. Inilah kos sebenar yang kita guna untuk membangunkan MAPS. Tuan yang dipertua, negeri Perak merupakan negeri pertama di mana Menteri Besar telah menandatangani perjanjian 8 titik bersama pihak pembangkang. Dan inisiatif ini juga telah diikuti oleh kerajaan persekutuan untuk memastikan kestabilan politik di mana di masa pandemik dan juga dalam keadaan ekonomi yang amat mencabar ini. Kita boleh lihat selepas perjanjian ini termeterai, suasana di Dewan telah berubah dan sikap politik yang lebih matang telah dalam Dewan ini. Kebanyakan ahli-ahli Dewan juga pernah duduk di sebelah pembangkang dan juga pernah duduk di sebelah pihak kerajaan dan penggal ini. Melainkan beberapa orang ahli yang duduk di sebelah kerajaan sepanjang penggal. Dan saya percaya kesemua ahli terutamanya ahli Dewan Kerajaan juga boleh lebih memahami peranan yang dimainkan check and balance oleh pihak pembangkang dan menyambut kritikan konstruktif yang dibangkitkan dengan hati yang terbuka. Pihak pembangkang juga boleh lebih memahami kekangan dan kesukaran dalam melaksanakan dasar-dasar kerajaan dan bukan hanya membuat cadangan yang tidak begitu realistik ataupun susah dilaksanakan dari segi politik mahupun kemampuan pihak kerajaan negeri. Berbanding kepada zaman dahulu di mana pihak pembangkang dilabel pelbagai-bagai fitnah, tomahan yang tidak seperti tidak cinta kepada negara, anti pembangunan, membangkang semata-mata untuk membangkang, saya percaya. Rakan-rakan saya di sebelah sana sekarang boleh memahami peranan yang dimainkan oleh pembangkang. Sebagai contoh, Ahli Parlimen Iskandar Puteri, Saudara Lim Siang, telah mengumumkan persaraannya dari arena politik dua minggu yang lalu. Setelah sekian lama difitnah dan dilabel sebagai anti-Melayu, anti-Islam dan tidak mencintai negara Malaysia kerana peranan yang dimainkan sebagai pembangkang, malah Saudara Linkit juga difitnah sebagai orang yang mencetuskan rusuhan 13 Mei Padahal pada malam tersebut, Sadra Kisyang berada di Sabah untuk berkempen untuk calon bebas yang bertanding dan bukannya berada di Kuala Lumpur. Minggu lalu, yang dipertua Dewan Negara, Rais Yatim, telah mengesyorkan kerajaan memberi penghormatan kepada veteran DAP Lim Kisyang yang baru mengumumkan persaraannya daripada politik. Kata Rais, meskipun ahli politik pembangkang, Kisyang layak diberikan anugerah dan perhagaan peringkat nasional setelah lebih setengah abad mengabdi diri dalam arena politik tanah air. Dalam kata-kata Rice, negara harus juga memberi penghormatan kepadanya. Yang saya tekankan begini, politik pembangkangan mempunyai peranan dan dasar perlembagaan persekutuan. Soalnya, takkan seorang yang begitu lama berjuang untuk masyarakat atau Malaysia tidak wajar dipertimbangkan untuk apa-apa penghargaan nasional. Saudara Lim Kisiang bukan seorang komunis. Dia adalah pembangkang parti politik dan partinya juga pernah bersama mentadbir kerajaan. Ini satu hal yang saya rasa amat pelik dan seharusnya diambil kira oleh mereka yang mempunyai anugerah. Kata Rice, selama ini dia juga kurang menyedari bahawa Malaysia agak ketinggalan dalam soal itu apabila ahli-ahli politik pembangkang yang sudah lama berkecimpung dalam arena politik tidak pernah diberi penghargaan. Sebaliknya, hanya ahli-ahli politik dari parti pemerintah saja yang diangkat. Alih-alih yang berhormat. Kita perlu sentiasa ingat. Kita duduk di Dewan sini kerana kita dipilih oleh rakyat. Walaupun kita terima mandat daripada parti masing-masing untuk bertanding dalam pilihan raya, kita perlu mempertahankan hak rakyat dan mendahulukan hak dan kepentingan negeri perak daripada kepentingan parti masing-masing. Isu yang saya akan bangkit seterusnya mungkin tidak begitu sedap didengar oleh rakan-rakan saya di sebelah kerajaan. Namun ia melibatkan kepentingan negeri Perak. Dan saya berharap kesemua ahli-ahli Dewan boleh mendengar terdahulu fakta-fakta yang saya kemukakan sebelum membuat apa-apa kesimpulan. Dan jangan anggap ia sebagai satu serangan ke atas pihak kerajaan ataupun hanya untuk mencari modal politik. Datuk Tuan yang betul, isu penggulingan ataupun winding up PCBD ini sebenarnya lebih besar daripada isu MAPS yang telah mencatatkan kerugian sebanyak 700 juta. Kerugian MAPS 700 juta telah pun berlaku. Namun apa yang bakal terjadi kepada PCB dan PCBD akan mempunyai implikasi yang amat besar terhadap pihak kerajaan negeri. Pada 10 Januari 2022, pada hari yang sepatutnya berlakunya taklimat kepada kesemua 59 adun perak tentang penggulingan PCBD Namun ia ditangguhkan ke satu tarikh yang belum ditetapkan. Saya telah mengadakan satu sidang media untuk menunjukkan perbezaan dua set account yang dilaporkan oleh PCB Berhad. Satu set account yang diumumkan kepada Bursa Malaysia di mana ia menunjukkan PCB mempunyai aset yang bernilai 771.43 juta ringgit. Manakala dalam scheme of arrangement PCB hanya menunjukkan aset yang bernilai 159.67 juta yang diumumkan. Susulan dari sidang media tersebut, saya telah dihantar sepucuk surat cinta dari PCB dengan ugutan menyaman saya kerana membangkitkan isu perbezaan angka dalam kedua-dua akaun ini. PCB juga telah mengeluarkan satu kenyataan dan mengatakan perbezaan dalam kedua-dua angka ini kerana dalam scheme of arrangement, Jumlah aset yang bernilai 159.67 juta ini merupakan angka di peringkat syarikat dan bukan di peringkat kumpulan PCB. Apa ini bermakna? Ini bermakna PCB tidak mengambil kira ke semua anak-anak syarikat dan juga aset yang dimilikinya dalam pengiraan skim of arrangement tersebut. Nah ini merupakan satu usaha untuk menyembunyikan aset-aset dan untuk mengelak untuk membayar pemiutang dalam jumlah yang penuh Tuan-tuan dan persoalan di sini senang Kita ada dua set akaun di sini Dalam akaun yang diumumkan kepada Bursa Malaysia, jumlah aset PCB bernilai RM771 juta Namun kebanyakan aset ini dalam segi tanah Dan nilai dicatatkan dalam akaun PCB dengan nilai buku ataupun book value di mana nilai sebenar ataupun nilai pasaran tanah-tanah ini jauh lebih tinggi. Berdasarkan affidavit yang telah dibuat oleh bekas pengarah CEO PCB, Encik Muhammad Syafi, jumlah aset yang dimiliki oleh PCB mencecah 1.3 bilion ringgit. Jadi perso persoalannya di sekarang, di manakah aset-aset dan tanah-tanah yang bernilai 1.3 bilion ini, adakah aset-aset ini telah hilang? Adakah SSS ini telah dirompak, dicuri atau disembunyikan? Saya rasa ini merupakan persoalan penting yang ahli-ahli Dewan perlu memikirkan. Uh, boleh mohon, sila. Boleh. boleh. Saya rasa yang berhormat untuk speaker, kes ini telah berulang kali tentang PCB ini dibawa dalam Dewan. Dan dengan izin, kalau orang putih kata ada perumpamaan perum, lah. Dia, dia macam is a dead horse lah. Saya rasa yang Muhammad keranji dulu pun pernah duduk dalam uh, board PCB sebagai ahli lembaga pengarah dan juga saya ingat mungkin kerana beliau seorang accountant adalah juga duduk dalam audit committee. Adakah betul? Jadi tugas sebagai seorang lembaga, ahli lembaga pengarah adalah dia ada dengan izin juga dia ada fiduciary duty. Jadi apakah yang Borhomat Kranji lakukan semasa beliau menjadi ahli lembaga pengarah Perak Corporation Berhad dan juga sebagai ahli audit komiti. Dan saya Bukanlah nak cabar yang berhormat. Jika segala tuduhan yang berhormat buat mengenai harta dan sebagainya, kalau boleh, ulang di luar Dewan. Janganlah hanya berkokok dalam Dewan ini. Kalau betul-betul yang berhormat keranji berani, ulang balik di luar Dewan. Kerana perkara ini telah dibawa ke mahkamah, telah dibawa ke perbincangan. Dengan kreditors dan sebagainya Dan telah dipersetujui oleh kreditors-kreditors Dan mengapa sekarang Baru yang berumat kanji Berulang kali nak bangkitkan perkara ini Pada saya Satu isu Bisnes isu Janganlah dijadikan political isu You are flogging a dead horse Dengan izin Okey, terima kasih. Okay, terima kasih, Saya akan jawab apa yang saya lakukan semasa saya jadi ahli lembaga dalam ucapan saya seterusnya. Dan saya sudah ulang. YB, tapi ini uh, last last issue kan? Lagi lagi banyak uh, last issue, tapi panjang lagi sikit. Ha? Tapi issue. saya sudah ulang kenyataan ini dalam sidang media saya pada 10 Januari. Dan bukan saja saya ulang. Affidavit telah dilakukan. Affidavit mahkamah bukan main-main. Bekas CEO telah melakukan affidavit bahawa syarikat PCB mempunyai aset 1.3 bilion. Jadi kalau ini tak betul ataupun menipu, kenapa syarikat PCB tak saman uh, bekas CEO ini? Jadi kita kena tahu, kalau dalam akaun ini ada duit banyak, kenapa tak kita tahu saman tak saman, ulang luar dewan lah. Sudah, saya sudah buat dalam sekian media. Boleh you cek dalam Facebook. You ulang live. luar dewan. Already, ya. ulang. Okay. Datuk Tuan Yang Dipertua, Semasa saya masih berkhidmat sebagai ahli lembaga PCB, ahli lembaga PCB telah diberi taklimat oleh pengurusan PCB termasuk pegawai-pegawai kewangan Abi, yang sama sekarang itu, berkhidmat Abi, sekarang. Sebelum itu, uh, kerana masa sebenarnya dah cukup tapi saya, nak, I want to do justice to you dan, dan I hope this is the last issue yang you bawa, tak ada lagi isu lain kan. Jadi kalau saya bagi dalam tempoh 5 minit cukup untuk berbincang, saya, saya rasa cukup kan. Okay, terima kasih. Semasa saya berkhidmat sebagai ahli lembaga PCB, saya diberi taklimat oleh pegawai-pegawai kewangan PCB bahawa PCB mempunyai aset yang cukup untuk melangsaikan semua hutang. Dan satu skim of arrangement ringgit to ringgit. Kita bayar semua hutang, ringgit to ringgit settlement dan telah disiap sedia untuk membayar semua hutang. Saya bersetuju bahawa PCB mempunyai masalah likuidasi. We have a liquidation problem. Tetapi PCB tidak mempunyai aliran tunai yang mencukupi untuk membayar ke semua liabiliti jangka masa pendek. Namun tetapi PCB masih berada dalam keadaan solvent iaitu jumlah aset yang dimiliki oleh PCB jauh lebih banyak berbanding dengan jumlah liabilitinya. Malangnya, ringgit-ringgit settlement scheme of arrangement ini tidak dapat diluluskan kerana ahli lembaga pada masa itu termasuk saya telah dikeluarkan ataupun diberhentikan. Jadi saya nak tanya di sini uh, Wabi, kejap, kejap I, I think there's two different issues ya dengan izin Satu PCB development dan satu PCB Yang winding up ni PCB development Correct, bukan correct CP. But the scheme of arrangement Ia dilakukan oleh PCB dan juga PCBD Sekarang dua, hanya PCB PCBD di winding up okay, yeah, Saya dua, faham, dua saya faham nilai, si saya tak yeah. Wabi Menti, tahu tak? Let's sekarang let's, sekarang betul harga saham saya nak tanya Wabi Sebelum, sebelum exercise ni betul, Berapa betul. harga saham PCB betul. Dan sekarang berapa harga saham PCB Saham 40 sen tak, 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 tak. 11 sen dari jadi 45 sen tau. No. Sudah naik tu, 400 no, no, no. kali ganda. 11 sen tu. Sudah naik masa 400 COVID. kali ganda. Apa okay, okay. yang kata? Okey, jangan. Apa yang kita lakukan kita, kan kita ialah menaikkan, menaikkan saham. nilai 100 saham 100 TCP itu semasa Covid. Dari 11 sen okay, ke 45 COVID. sen. Betul atau tidak? Ada, tada, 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 tada. Okay, tak ada semasa itu suara 40 sen. Check, dapat, check, dapat. check dapat. balik. Oh, tak ada, tak ada. Okey, tak apa, apa. Check balik. Tak apa. Biasa teruskan, biasa teruskan. Okey. Okey, saya ingat biar uh, Jadi saya nak tanya kemudian kita inilah. Ya. Jadi saya nak tanya di sini, apakah yang telah terjadi dalam masa kurang daripada enam bulan selepas ahli lembaga pengarah telah dikeluarkan? Adakah status kewangan PCB telah merosot dengan begitu mendadak sehingga PCB hanya mampu membayar 10 sen kepada setiap ringgit yang dihutang ataupun 10% daripada hutang tersebut? Ada pihak yang cuba mengelirukan orang ramai dengan menggunakan AsiaX yang juga telah mengadakan 99.5% haircut Namun kes Asia X berbeza. Kalau kita melihat laporan kewangan syarikat tersebut, Asia X memang tidak mempunyai aset yang mencukupi untuk membayar hutang-hutangnya. Ini berbeza dengan PCB di mana laporan kewangannya menunjukkan ia mempunyai aset yang mencukupi untuk membayar ke semua hutangnya dan ia merupakan satu penipuan terhadap pemiutang ataupun creditor fraud. Jika hutang-hutang tidak lancar. Uh, ulang balik allegation tu dia. keluar dewan lah kalau berani lah. Okay, I will, I will. I will I, I, in my, saya cabar you, you ulang balik yang you kata ada fraud okay. tu di luar dewan. Please, please, let me let me finish, okay? okay. Ada sekejap, ada sekejap. Saya cabar you, you ulang balik yang you kata fraud tu di luar dewan. Sekejap, kalau sekejap. Kalau you betul-betul berani lah. Saya faham dan saya bagi masa pada YB untuk bagi buat conclusion sikit lagi, sikit. dan sebagainya saya faham. Ada, ada. Tapi uh, saya rasa you have to be together dengan izin hmm. daripada mengatakan tuduhan-tuduhan seperti ada Kapten fraud, tuduhan kan nombor 1 okay, itu kepada siapa? Kemudiannya tak fair kalau orang okay. tidak datuk ada, datuk pihak itu tidak ada dalam dewan untuk ni jadi datuk kena datuk be fair. please be fair. Yeah, yeah, yeah. Okey. okay. kalau apa? kalau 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 tidak ada fraud mengapa mengapa pihak PCB tidak mengambil apa-apa tindakan terhadap kes dari saya faham saya tapi Ya, yeah, dia, they... There's an affidavit in court. Mahkamah so, tapi, sudah masuk tapi affidavit. Tapi janganlah guna perkataan-perkataan seperti itu dalam dewan ini. Okay. Kita kena okay. jaga kita punya okay. dalam dewan. Ya. Okay. So, saya bagi masa sikit lagi dalam okay. Okay. dua minit. Ya. Okay. okay. Saya pernah saya pernah bangkit tentang scheme of arrangement PCB dan PCBD pada bulan Ogos dalam dewan yang mulia ini. Saya telah memberi amaran pada masa itu, jika scheme of arrangement ini diteruskan, maka ia akan ditolak menyebabkan PCB dan PCBD akan diguling dan kerajaan negeri bakal kehilangan sebuah GLC yang disenara di Bursa Malaysia dengan aset yang bernilai 1.3 bilion. Hari ini terbukti amaran tersebut bukan angan-angan sahaja apabila PCBD telah digulingkan secara sukarela. Ingin saya bangkit di sini sekali lagi bahawa skema of arrangement yang dicadangkan oleh PCB adalah skema bersama dengan PCBD dan skim PCB juga akan runtuh selepas skim PCBD telah pun runtuh. Kerana ia hanya tinggal masalah-masalah sahaja bila PCB akan digulingkan. Sekiranya kerajaan negeri bertegas tidak meminda skim of arrangement PCB dengan membayar pemiutang dengan penuh ataupun ringgit to ringgit settlement, ini akan mengakibatkan kesemua aset dan tanah strategik yang dimiliki PCB akan dilelong termasuk Lumut pot, Hotel Kashwina dan tanah-tanah strategik di Bandar Meraya sekiranya ini berlaku, ia akan merupakan komplikasi yang menjangkau jauh yang akan melanda negeri Perak. Saya faham ahli-ahli lembaga PCB sekarang dilantik semasa zaman pentadbiran cenderiang. Namun, berdasarkan prinsip accountability, oleh kerana skim arrangement ini dicadangkan dan diluluskan semasa pentadbiran kota tampan, maka kota tampan perlu bertanggungjawab terhadap keputusan yang diambil oleh lembaga pengarah yang dilantik cenderiang. Saya hendak bertanya kepada rakan-rakan UMNO di sebelah sana. Adakah ia adil kepada UMNO untuk bertanggungjawab ke atas tindakan lembaga pengarah yang dilantik sebelum ini? Oleh kerana ada skim of yang tidak adil yang berlaku, UMNO mungkin bakal diimplikasi. Jadi saya menyeru kepada pihak kerajaan, terutamanya Terutamanya yang rakan-rakan di sebelah sana. Okay. Let's do the right thing. Okay, let's do the right thing supaya kita boleh pertimbang yeah, lah, masa cendera tu di EP apa pun semua ada masa cendera di EP selepas selepas harapan okay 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 let me let me finish okay, okay can you conclude saja. please okay yeah, yeah little bit satu tu di petua saya juga difahamkan terdapat beratus-ratus ekar tanah yang bernilai beratus-ratus juta ringgit di mana PCBD merupakan beneficiary owner kepada tanah-tanah ini telah dipulangkan kepada PKMP. Untuk makluman Dato' Tuan yang dipertua, ia merupakan amalan dan tradisi untuk mendaftar tanah-tanah milik GLC Negeri Perak di atas nama PKMP. Ini berlaku sebelum zaman pentadbiran bekas Menteri Besar Tan Sri Tajul Rosli. Ini untuk menjimatkan kos pembayaran premium tanah-tanah yang dimiliki oleh GLC jika ia dipegang oleh PKMP dan ia hanya akan ditukar hak milik kepada GLC apabila tanah tersebut hendak dibangunkan. Namun, harus kita ingat, beneficiary owner bagi tanah-tanah ini masih dimiliki oleh GLC-GLC berkaitan. Jika tanah-tanah milik PCBD yang didaftar atas nama PKMP boleh dirampaskan dan dipulangkan kepada PKMP begitu saja, adakah pihak kerajaan negeri akan juga berbuat sedemikian terhadap syarikat-syarikat GLC dan juga yang lain? Di mana kah? YB, saya rasa itu dah masuk masuk isu lain dah tu. Sikit itu. sikit. No, it's still PCBD. Sikit. Yeah, yeah I know, yeah, but, my it's my a different issue altogether. please, you, mm. you are contradicting yourself lah. You di, ka, di mana law, Di mana kah rule of Jika tanah-tanah ini boleh dirampas dan dipulangkan dengan sesuka hati. Mana untuk, boleh rampas pula kalau tak ada ownership lagi? You, so, you, you, the beneficiary, beneficiary owner, owner lah. is still PCBD. Beneficiary owner. Beneficiary owner sudah kena ada peran. Maybe that's, that's not to be decided in this day one. That's to be decided by the court of law kita tak boleh untuk, bawa masuk. Untuk, hey, nah, okay, cantik. Sana sana rakam video sama saya. Cantik. Untuk, tu, untuk, Tunjuklah ini ini please, ini dalam, wakil dalam, lah. Dalam tak tahu please. tak tahu fakta. Let's, let's Macam mana beri Sri Ona kalau dia kita pun tak ada ini objectively, okey? Okay. Kita buat okay. buat luar ni luar lah. Jangan, Jangan cakap dalam okay, dewan lah. Finish, buat, di luar. Untuk saya untuk makluman dewan. Untuk makluman dewan. Okey? Untuk makluman dewan. Nanti masuk dalam tanah PCBD ini telah pun dicatat. Okey okey, please conclude. Please conclude. Nanti masuk bermaksud yeah. dalam TikTok nak rakam video saya. Saya minta please, dia masuk please, dalam stop. Yang belakang, yang Let me nanti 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 yang nanti belakang rakam sana tu masuk saya dalam stop. Saya I not fair lah. Kita ha? nanti ha? boleh he's, boleh he's ha? trying to boleh. Yeah, say betul. It betul, betul finish. It's my floor, okay? saya tahu, tapi untuk makluman Dewan tanah-tanah PCBD ini telah pun dicatat dan direkod di dalam buku PCBD dan telah pun diaudit dan dilaporkan kepada Bursa Malaysia. Tanah ini memang milik PCBD. Yeah. Jadi adakah ia adil kepada pemegang saham PCB dan juga pemiutang-pemiutang PCBD jika tanah-tanah ini dipulangkan ya, kepada Ya, that's for that's for the court ya, to Muhammad. decide not for us Kalau to do itu soalan-soalan yang terakhir. ini Satu lah. tuduhan. Something yang something more important yang perlu here. Okay, let finish here. It's something very clear Okay, let me finish just just one point only. Okay, last. Satu tuan ini betul. Kalau ada so, ini membangkit, Bursa, mana saya juga ini membangkit satu isu. Satu isu yang yang jelas berlakunya mungkin fraudulent trading yang dilakukan oleh lembaga pengarah PCB. Pada 8 November 2021. Sekali lagi PCB YB, telah saya, YB, saya saya nak kata dalam Dewan ini, kita ada adab berbahas, ada perkara yang kita tak boleh. Bila, bila dibuat di, di tuduhan kata uh, mungkin ada fraudulent trading saya okay, tak selesa saya, saya, saya dengan bagi, perkataan begitu. Saya bagi ahli-ahli berhormat. Saya telah tegur tadi saya kata okay. dalam Dewan ini bila kita kata kita boleh baik kejayaan, tapi kita bila sebutan-sebutan mengatakan bahawa fraudulent ini, ini itu okay, tidak apa, adil saya, bagi sesetengah pihak saya, yang tidak saya, diwakili saya, dalam Dewan ini, tambah ianya melibatkan syarikat-syarikat public listed company yang mana ada patuan peraturan, -peraturan daripada Securities Commission, ada patuan dalam Bursa Malaysia, so kita kena berhati-hati juga, kita okay. tak boleh nak Buldo semua saja dengan izin. Okey, saya bagi fakta. Saya, sekarang. saya, benar, bagi bener, fakta. Okay. Wabi, saya bagi fakta sekarang. Sekejap, YB, Saya dah bagi masa banyak. F saya dah kata tadi kan. Bagi, bagi kat tambahan, luar dewan lah. Masa dah bagi habis. kat luar dewan kalau Nanti, berani. Nanti, pengalaman baru. You bagi, you check up produlen ini kat luar dewan. Sekejap, kalau you sekejap. ada sekejap. telur lah. Sikit, bagi bagi saya habis. Saya bagikan fakta. Okey? I give you the facts. I give you the facts. You sendiri tentukan... Cakap, cakap semua duduk dan diam tenang lo. Ya, saya nak cakap keluar no, dewan. Do, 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 do. Duduk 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 please kan ji. Yo jangan ni jangan Lagi, sembang lah dalam dewan ni. Yo ada tahu yo cakap luar dewan lah. Galang eh, You go kopor sah. Yo say outside the. Galang bau. Askia. No no. Everybody sit down. Everybody sit down please. Pegalang bau serius. Pegalang bau sit down. Pegalang duduk please. Kanji sit down. Okay, yang berhormat Kanji. Saya tadi bagi masa untuk saya faham. Kanji, you uh, you feel strongly about this dengan izin. Dan kita pun bagi masa, orang lain pun bangkitkan. Dan kita terima pandangan-pandangan itu. Tetapi ada adab-adab dalam Dewan ini yang mana ada perkataan-perkataan yang kita tidak boleh gunakan. Nombor satu. Nombor dua, saya rasa dia dah berlarut dah soalan tu. I think you have stated your facts. And you have presented your argument. Ya, yeah? dengan izin ya. Yeah? Jadi saya rasa saya ada, saya ada No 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 no, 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 no sedang, nanti dulu. Saya ada dua poin yang penting. No no no. no. Siap, siap, saya nanti dulu. Fatah, fatah, ini, biar, saya biar, saya biar, biar, dah kata biar, buat biar kesimpulan. Ni. Saya rasa saya rasa is fair. Cakap luar ya? dewan lah. Cakap Sedap. luar dewan. You cakap luar dewan. Everybody sit down. Okay, semua dulu. Saya rasa I saya rasa saya bagi pihak dewan pun we have our been fair. Kita pun dah beraku adil pada Yang Berhormat daripada Kanji untuk memberikan pandangan-pandangan cukup panjang lebar. Bukan dalam sesi ini je, pada sesi yang lepas pun. Tapi saya rasa pada pandangan dewan juga you have to be fair to the dewan as well. Okey. Eh, Jadi betul, saya, betul, saya saya bagi minta, saya minta sikit lagi. Saya ada saya, dua tak fakta. Tak no no, ada no, listen to me. Yang, yang, yang listen to me. Tak ada apa-apa tu. Siapa yang buat saja. Apa yang berlaku. Okey, semua... sekejap, sekejap. Public public announcement dari PCB. Okay, saya bagi fakta saja. Okay, jawab, yeah. yeah. no, jawab. No no. Listen to me. Ada salah atau betul? Okay, listen me. Listen to me. I give you one minute. You conclude everything. No little bit. Cukup. Terima kasih okay. One minute. That's okay. it. Then good. Then mindful Eh? Jangan guna perkataan-perkataan okay, yang tada, macam bulu. Yang seperti formuler. Ya, saya bagi fakta. Okay. Yang seperti formulir. Ya, saya bagi okay? fakta. Okay. One minute. Pada 8 November 2021, PCB telah mengeluarkan pengumuman awam di Bursa Malaysia bahawa daripada 78 juta yang diterima oleh PCBD daripada penjualan tanah PCBD kepada Sokso, 67 juta akan digunakan untuk membayar pemiutang PCB. Namun, pada 20 Disember, PCB telah membuat pengumuman bahawa PCB akan menggulingkan PCBD secara sukarela. Ada dua persoalan yang saya hendak bangkit di sini. Pertama, Bagaimanakah PCB yang pada 8 November telah menggunakan tunai yang diterima oleh PCBD daripada penjualan tanah, tiba-tiba menggulingkan PCBD. You angkat duit dia, bayar pemerintahan sendiri, lepas tu you gulingkan PCBD. Di manakah aset PCB, PCBD digunakan untuk membayar pemerintahan PCB? Adakah ia adil kepada pemiutang-pemiutang PCBD kerana tunai 78 juta yang diterima oleh PCBD sepatutnya digunakan untuk melangsaikan hutang-hutang PCBD? Persoalan kedua, bagaimanakah PCBD boleh digulingkan secara sukarela oleh pemilik ataupun members voluntary winding up apabila PCBD sudah berada dalam keadaan insolvent di mana PCBD mengatakan dalam scheme of arrangement ia hanya mampu membayar 10% daripada hutang-hutangnya untuk makluman dewan. Sesebuah syarikat hanya boleh digulingkan secara members voluntary winding up apabila syarikat tersebut berada dalam keadaan sovereign. Okay. Jika syarikat tersebut okay. dalam keadaan insolvent, iaitu dalam keadaan PCBD, hanya pemiutang boleh menggulingkan PCBD, iaitu creditors voluntary winding up. Okay. di mana, saya, di mana pemiutang mempunyai now. hak untuk melantik pelitian. Please conclude now. Yeah. Yeah. Okay. okay I conclude last. Now. Okay dalam dalam situasi PCBD ini ia cuba digulingkan oleh secara members voluntary winding up walaupun sudah insolvent okay. hanya untuk melantik receiver yang ingin dilantiknya untuk malaman dewan okay, receiver YB. receiver yang Tengok, dilantik tak tuduhan lagi you ulah kata receiver YB. yang dilantik ni dalam dewan tak bolehlah lah macam ni mengapu eh, dia tak saya lah. ini, YB. ini receiver yang YB. YB. Ni. Okay. ini. Okay. Okey. ini okay Siapa mana ada buat tuduhan okay, ini okay, Ini dengar. memang receiver yang dilantik Dah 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 da, da. okay, ini bukan tuduhan, Kanji. ini fakta Okay ini fakta. Okay. okay Kanji saya, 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 saya rasa saya dah bagi peluang Saya pun bagi masa yang cukup sebenarnya Saya, I commend you for your passion in this issue okay, gulung, Tapi ini bukan Ini bukan, yang saya nyatakan Ini bukan platform dia saya You can take it to the EGM Ataupun you can take it to the court Datuk Speaker ini, bukan, ini bukan medan dia. untuk cakap pasal public listed company lah Betul betul. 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 Ha, ah, ya. this is not, ni, the, this this is not Ini bukan public listed company This is ini, Tadak, GLC, Tadak, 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 Tadak. ini Tara, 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 Ini, GLC, bukan tempat GLC, dia lah You pergi, you pergi dia punya AGM No, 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 YB punya credit Y YB, public listed company lah. tak macam itu Ini bukan tempat dia lah ha, Kita kita kena, kita kena Ada medan lain lah Ada medan lain lah untuk ini isu yang you bawa ni lah Okay, okay, okay This is not Dewan Dewan Undangan ini bukan medan Betul. untuk mempertikaikan syarikat-syarikat yang disenaraikan di bursa saham. YB, kita kita kena ni. Baru, nak, kalau, kan, kalau, eh. kalau, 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 penggambar baru dengar hujah saya semasa Ogos, right. kita kan, takkan sampai tahap ini. berapa Kalau, pengarah kalau, kalau nak baru pengarah, boleh, dengar hujah saya... Tahu. Perintah... Okey. Perintah tetap. Perintah tetap YB Speaker. Ya yeah, tuan. Okey, perkara 35.8 Pengerusi boleh mengikut budi bicara menghadkan masa bagi ahli-ahli mengambil bahagian dalam perbahasan. Jadi saya rasa boleh buat ruling terus. Okey, eh uh, Kanji I think that's it sudah eh. Okay, okay, Cukup. Saya please sit down. Last, no no. Last, last, last. No no, please sit down. Belum, belum. One no, no no, Saya bagi masa dah. Banyak masa saya bagi dah. Naik. Please dah, sit dah down. Buat ruling, ruling. 35.8 ruling. ruling. Kanji, please sit down. negeri ini bukan untuk buat politik. No, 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 no. Please, no. please listen to the facts. No, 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 please sit down. ada kepentingan lah, Kanji. Sila duduk. Kalau tidak, saya akan... YBU kena bagi, bagi laluan pada rakan-rakan yang lain. Tolong hormat rakan-rakan yang lain. Know, you, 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 bagi you peluang pada rakan-rakan yang lain. Kita nak sambung lagi. Ya, just giving facts. If you just giving facts but you can just only do it outside. You you don't have to do it here go and speak outside. Okay. Kalap. Oh, ano? Ano? Oh, potong Saya rasa ini dah isu ni dah. Okey Kanji, saya guna standing order 441. Saya perintahkan Kanji untuk berhenti berucap sekarang. Please, sidang. Terima kasih.